Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya di Laila Kadir dalam Berita Semasa. Wartawan cilik yang tular kerana melaporkan penemuan seekor ular sawa di sebuah pasar awam di Bukit Selambau, Sungai Petani, Kedah menerima tawaran berlakon daripada sebuah syarikat produksi di Ibu Negara. Muhammad Haziq Muhammad Ashraf, 12 tahun, berkata dia menerima panggilan mengenai tawaran berlakon tersebut baru-baru ini. Namun dia terpaksa menolaknya kerana belum bersedia selain faktor jarak yang jauh antara Kedah dan Kuala Lumpur. Dia ditemui pada program Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Kedah bersama Adiwira Cilik Prihatin di Kompleks APM Langkawi. Pada majlis tersebut, Muhammad Haziq menerima penghargaan Pertahanan Awam Aura Prihatin Marga daripada APM yang disampaikan Ketua Pesuruhjayanya Aminur Rahim Muhammad. Ia sebagai menghargai keprihatinan Muhammad Haziq menyampaikan maklumat yang baik semasa kecemasan demi kesejahteraan penduduk setempat.